Tapi itu ayah ada doktor panggil Long. Kenapa Long? Sebenarnya ialah Long ni anak yang sulung. Long kena borang satu, sayang satu borang. Di mana borang itu ayah terpaksa menjalani rawatan authorization of Philharmonic and of Galatasaray. Apa tu Long? Sekali Long? Dia kalau lagi sekali belum tentu sama. Apa maksud tu? Okey, authorization. Authorization. Authorization ni memang nama ni takkan berubah. Ini nama dia asal. Tu sama, okay. Sama. Bila dah teruk jadi automobil, automentaro.